mulakan dengan perkembangan terbaru sukan sepak takraw. Dato' Sri Ahmad Ismail akhirnya mengumumkan perletakan jawatannya sebagai Presiden Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM berkuat kuasa 12 tengah malam tadi. Beliau yang lebih dikenali sebagai Tomat mengambil keputusan itu atas rasa tanggungjawab terhadap kemelut yang melanda badan induk sepak takraw negara berkenaan sejak akhir-akhir ini. Hamad telah memegang tapuk kepimpinan PSM selama 18 tahun sejak dilantik sebagai presiden pada 27 Disember 2002. Dalam satu temu bual khas di stesen televisyen swasta malam tadi, Tok Mat berharap agar PSM dapat dipertahankan kerana baginya pemimpin akan datang dan pergi serta boleh diganti. Beliau turut menyatakan penghargaan kepada semua ahli gabungan di atas kerjasama baik yang diberikan sepanjang program atau kejohanan dianjurkan PSM selama ini termasuk Sepak Takraw League. Pada 20 Mei lalu, Persekutuan Sepak Takraw Asia ASTAF menyingkirkan PSM sebagai ahli gabungan badan induk itu selepas didapati bersalah atas tindakan Hamad atas kapasitinya sebagai timbalan Presiden ASTAF menghantar surat kepada Majlis Olimpik Asia dan Jawatankuasa Olimpik Antarabangsa pada 24 Februari lepas. Tindakan itu mengundang padah kerana ia melanggar perjanjian dan perlembagaan Persekutuan Sepak Takraw Antarabangsa ISTAF dan ASTAF seperti dimenterai pada 14 Mac 2008. Sebelum itu, Ahmad turut digantung selama 15 tahun daripada menyertai sebarang aktiviti sepak takraw bermula 6 Mei atas beberapa kesalahan berkaitan surat yang sama. Setakat ini, 11 ahli gabungan PSM telah menarik balik sokongan terhadap persatuan itu.